Ilyas. Muhyiddin dedah sokong Ismail Sabri kerana mahu elak PH jadi kerajaan. Muhyiddin Yassin malam ini menempelak tuduhan kerajaan pimpinannya sebelum ini gagal dan berkata sokongan beliau untuk Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri bertujuan menghalang Pakatan Harapan kembali menerajui negara dengan sokongan kumpulan kleptokrat. Dalam ucapan sempena ulang tahun Bersatu ke-5, Muhyiddin selaku Presiden Parti menegaskan kerajaan pimpinannya selama 17 bulan berjaya mengekang pandemik COVID-19 meskipun dituduh sebaliknya. Beliau berkata kadar vaksinasi tinggi dan pembukaan semula pelbagai sektor ekonomi serta penurunan mendadak jumlah pesakit ketika ini membuktikan kejayaan kerajaan terdahulu yang dipimpinnya. Rakyat mula menarik nafas lega kerana mereka sudah boleh mula bekerja, berniaga dan mencari sumber pendapatan. Tetapi masih ada pihak yang kata kita gagal. Kita sebenarnya tidak gagal. Mereka yang nak lihat kita gagal. Kerana itu, semasa kita sibuk mengurus COVID, mengurus kebajikan rakyat, mereka sibuk berkomplot untuk menjatuhkan kerajaan, kata Muhyiddin.